Rentasan berita edisi 1323 bersama saya Zawaz Yusof dan antara paparan utama. Masjid bukan medan berpolitik. Dulu bersungguh pertahan sosma, takkan sekarang takut. Tak perlu melenjung, jawab sahaja pertuduhan. dapat projek beli vaksin tapi rugi Assalamualaikum dan salam sejahtera. Masjid tidak wajar dijadikan medan bagi mencetuskan jurang yang membawa persengketaan sesama umat Islam kerana perbezaan politik. Sultan Selangor Sultan Syarafuddin Idris Shah bertitah masjid perlu dijadikan asas dan medium utama masyarakat Islam untuk bersepakat tanpa mengira perbezaan pangkat, kedudukan, pandangan dan fahaman politik masing-masing, lapor RTM. Masjid tidak seharusnya menjadi tempat membina jurang pemisah atas dasar perbezaan fahaman politik dan dendam. Kuliah-kuliah agama yang dijalankan tidak sepatutnya jadikan platform fitnah dan mencaci mana-mana pihak titah baginda. Dalam hubungan ini baginda mengulangi titahnya supaya orang politik dilarang daripada menjadikan masjid sebagai pentas ceramah politik. Justru hanya individu yang mempunyai tauliah dikeluarkan oleh jawatan kuasa tauliah Majlis Agama Islam Selangor MAIS dibenarkan untuk memberi ceramah dan tazkirah. Sultan Syarafuddin bertitah sedemikian dalam istiadat pengurniaan watikah berantikan nazir dan imam masjid-masjid negeri Selangor di Istana Alam Syah Kelmarin. Berkat kuasa pada 31 Disember 2021 lalu, Majlis Agama Islam Selangor MAIS telah menarik balik tauliah mengajar agama Islam yang diberikan kepada aktivis politik selaras dengan titah Sultan Selangor agar Islam tidak dipolitikkan dan menjadi bahan politik oleh mana-mana pihak terutama di masjid dan surau. Menurut pengurusi Ma'is Abdul Aziz Yusof Sultan Syarafuddin tidak berkenan tauliah mengajar itu diberikan kepada mana-mana aktivis politik bagi menjaga kesucian agama Islam di Selangor. Katanya baginda bimbang ia boleh disalahgunakan untuk kepentingan parti politik yang akan membawa kepada fitnah, perselisihan dan perpecahan umat Islam. Kelmaring sekeping surat pekeliling daripada Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Terengganu Maidam. Tular menyatakan semua kepimpinan dan ahli politik tidak dibenarkan menyampaikan apa-apa ceramah, kuliah atau pengajaran agama di masjid dan surau dalam negeri tersebut kecuali pemegang tauliah mengajar atau dengan kebenaran. Masjid adalah sebuah institusi keagamaan yang sangat penting dan mulia bagi umat Islam merupakan lambang kepada penyatuan dan perpaduan umat Islam yang perlu dimakmurkan dengan sebaik mungkin. Masjid dan surau yang berfungsi dengan baik akan memberi impak yang positif dan bermanfaat kepada masyarakat Islam setempat. Justru masjid dan surau tidak boleh sesekali disalahgunakan bagi tujuan-tujuan yang boleh menimbulkan keresahan dan kegelisahan serta perselisihan di kalangan masyarakat. Ia termasuk menggunakan masjid atau surau bagi melaksanakan apa-apa aktiviti atau program atau pengajaran agama di masjid dan surau dalam negeri Terengganu kecuali pemegang tauliah mengajar atau atau dengan kebenaran Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Terengganu Maidam. Tegas yang dipertua Maidam, Datuk Haji Syih Harun Syih Ismail. Syih Harun berkata Maidam mengambil keputusan tersebut selepas Sultan Terengganu, Sultan Mizan Zainal Abidin menzahirkan duka cita dengan penglibatan segelintir ahli politik yang menyampaikan kuliah, ceramah dan pengajaran agama di masjid serta bertindak sebagai khatib dan imam solat Jumaat di masjid tanpa kebenaran daripada Maidam. Semua ahli yang berhormat sama ada ahli Dewan Undang Undangan Negeri, Ahli Dewan Rakyat dan Ahli Dewan Negara tidak dibenarkan menyampaikan apa-apa ceramah, kuliah atau pengajaran agama di masjid dalam surau dalam negeri Terengganu. Semua ahli yang berhormat sama ada Ahli Dewan Undangan Negeri, Ahli Dewan Rakyat dan Ahli Dewan Negara tidak dibenarkan bertindak sebagai khatib dan imam solat jumaat di masjid, kata surat itu. Selain daripada itu, semua pengerusi dan ahli jawatan kuasa masjid dan surau diarah untuk memastikan penceramah, pengkuliah dan tenaga pengajar serta khatib solat Jumaat yang dijemput mempunyai tauliah atau kelulusan yang dikeluarkan Maida. Mana-mana program keagamaan yang dianjurkan oleh agensi kerajaan termasuk Jabatan Kerajaan, Badan Berkanun Kerajaan, Anak-anak Syarikat Kerajaan Negeri dan Pertubuhan Bukan Kerajaan NGO yang diadakan di bangunan agensi atau di tempat awam hendaklah memastikan penceramah, pengkuliah dan ahli panel di dalam atau luar negeri yang dijemput mempunyai tauliah dan kelulusan dan daripada Maidam. Jabatan Hal Ehwal Terengganu JHEAT melalui unit penguatkuasaan syariah pejabat agama daerah dikendaki membuat pembantauan atas arahan yang dikeluarkan supaya ianya dipatuhi. Kebawah Duli Yang Maha Mulia Sultan Terengganu juga menyeru supaya semua pihak dapat menghormati dan mematuhi segala peraturan dan arahan yang dikeluarkan oleh Maidam dan JHEAT. Katanya, Pengerusi Pakatan Harapan Terengganu, Datuk Raja Kamaru Baharin Shah menyambut baik keputusan Maidam itu. Tahniah atas seruan tegas Maidam untuk mengelakkan masjid dan surau di Terengganu disalahgunakan bagi tujuan politik kepatian ujarnya ringkas di Facebook. Walaupun penunggang agama masih boleh menggunakan surau dan masjid di premis milik mereka, sekurang-kurangnya tindakan ini dapat menghalang gerombolan tersebut daripada menanam kebencian sesama Islam di surau dan masjid di bawah seliaan GHEAT satu langkah pada satu masa akan tiba juga kebenaran melenyapkan kebatilan tidak ada cadangan daripada pihak kerajaan untuk memansuhkan akta kesalahan keselamatan langkah-langkah khas 2012 atau SOSMA kata Menteri Dalam Negeri KDN Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail Polis Diraja Malaysia PDRM masih memerlukan undang-undang berkenaan agar tindakan segera boleh diambil untuk mengelakkan sebarang kegentaran awam dan ancaman kepada kedaulatan negara dan kesejahteraan rakyat katanya dalam jawapan bertulis kepada ahli parlimen Perikatan Nasional Tasik Gelugor Datuk Wan Saiful Rudi Jan. Saifuddin bagaimanapun mengulangi kenyataan terdahulu bahawa kerajaan komited untuk menambah baik SOSMA bagi memastikan keamanan dan keselamatan negara terpelihara. Katanya pada masa sama SOSMA harus diimbangi dengan hak masyarakat serta keselamatan rakyat negara ini. Wan Saiful tentu sudah mendengarnya dengan jelas. Pada 22 Februari lalu, Saiful dia berkata kerajaan tidak berhasrat memansuhkan SOSMA yang memperuntukkan penahanan terhadap individu tanpa bicara dan tanpa ikat jamin. Beliau berkata SOSMA adalah undang-undang berbentuk prosedur yang digunakan untuk kesalahan-kesalahan keselamatan spesifik dan ada diperincikan dalam jadual pertama SOSMA 2012. Walaupun begitu, Kementerian Komited menambah baik undang-undang itu bagi memastikan keamanan dan keselamatan negara sentiasa terpelihara. Namun ia harus diimbangi dengan hak masyarakat serta kepentingan dan ketenteraman negara. Dalam melaksanakan penambahbaikan terhadap undang-undang itu, pihak kementerian mengadakan perbincangan dan bengkel dalaman untuk melihat cadangan penambahbaikan. Pihak berkepentingan termasuklah pertubuhan bukan kerajaan, pakar akademik, komuniti dan sebagainya akan dilibatkan dalam sesi pengumpulan maklum balas terhadap cadangan penambahbaikan berkenaan katanya dalam jawapan bertulis kepada so Soalan Ahli Parlimen Pakatan Harapan Batu P. Prabakaran. Justru tiada apa-apa perbezaan dalam jawapan Menteri Berkenaan sama ada soalan itu datang daripada Ahli Parlimen pihak kerajaan mahupun daripada pihak pembangkang. Pada 14 Januari 2019 ketika jawatan Menteri KDN dipegang oleh Pengerusi Perikatan Nasional Tan Sri Mahyadi Mak Yassin mereka membayangkan bahawa SOSMA Akta Hasutan 1948 dan beberapa akta lain sedang dalam perbincangan untuk dipindah atau dimangsuhkan. Katanya hasil dapatan sebuah jawatan kuasa yang dibentuk mendapati undang-undang seperti SOSMA dan Akta Pencegahan Jenayah Puka penting dan harus dipertahankan walaupun mungkin memerlukan beberapa pindaan. Kita juga akan adakan beberapa konsultasi melibatkan pihak yang berkepentingan seperti majlis peguam, suaram dan suhakam katanya. Apa-apa cadangan yang kita kemukakan melibatkan pengenalan akta baru untuk menggantikan akta lama atau meminda akta sedia ada adalah menurut apa yang diperlukan oleh pihak berkepentingan dan rakyat jelata katanya. Pada Julai tahun lalu tempoh kuat kuasa subseksyen 4.5 Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012 Sosma yang membenarkan suspek ditahan selama 28 hari tanpa tuduhan atas dakwaan kesalahan keselamatan negara dilanjutkan untuk tempoh 5 tahun lagi. Usul tersebut dibawa oleh Menteri KDN Kerajaan BN Perikatan Nasional yang juga Setiausaha Agong Perikatan Nasional Datuk Seri Hamzah Zainuddin. Selama 111 ahli parlimen menyokong dan 88 menentang. Selebihnya 21 orang tidak tahu apa alasan mereka untuk tidak mengundi. Hampir separuh daripada parti yang kini membentuk kerajaan perpaduan telah mengundi menyokong perlanjutan itu. Justru tidak hairan apabila jawapan Menteri KDN hari ini tidak selari dengan pendirian Pakatan Harapan ketika menjadi pembangkang. Tetapi yang lebih mengherankan kenapa Wan Saiful Kalut takkan Ahli Parlimen Perkataan Nasional takut dengan SOSMA yang bahagian zalimnya dahulu. Kalian begitu bersungguh-sungguh menyokongnya. Apapun Jom China berharap, satu hari nanti akta zalim ini akan dibenamkan dalam lipatan sejarah negara. Kelmarin Bendahari Bersatu, Datuk Muhammad Saleh Bajuri telah ditahan Suruhanjaya Pencegah Rasa Malaysia SPRM bagi membantu siasatan berhubung perbelanjaan dana parti tersebut. Beberapa media melaporkan bahawa Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki mengesahkan penahanan Muhammad Saleh namun tidak mengulas secara lanjut. Pemimpin bersatu itu yang ditahan ketika hadir memberikan keterangan di Ibu Pejabat SPRM di Putrajaya. Tereman selama dua hari untuk membantu siasatan kes. Setiausaha Agong Pas, Datuk Seri Takiuddin Hassan mempersoalkan langkah SPRM yang menyasat dana yang melibatkan parti tertentu yang dilihatnya bermotifkan politik. Beliau mengulangi dakwaan bahawa parti lain khususnya daripada Pakatan Harapan juga turut menerima dana politik untuk membayai belanja kempen pilihan raya. Sebagai contohnya, akaun UMNO suatu masa dahulu terdapat RM114 juta ringgit dan akhirnya apabila SPRM mendapati tidak ada kes berkaitan, ia diberikan semula kepada parti berkenaan. Apabila wang yang masuk ke dalam akaun parti mestilah duit yang diperoleh daripada sumber yang sah termasuklah sumbangan daripada orang ramai maupun ahli. Di Malaysia tidak ada undang-undang yang berkaitan dengan dana politik politik dan sesiapa sahaja boleh memberi sumbangan kepada mana-mana parti politik katanya seperti di petik berita harian beliau berpendapat semakan keuangan parti perlu dilakukan ke atas semua parti politik kerana pada pilihan raya semuanya menggunakan wang dari mana mereka mendapat wang untuk membuat poster, mengadakan ceramah atau aktiviti berkaitan dan ia tentulah usaha daripada parti itu sendiri untuk mendapatkan keuangan parti masing-masing katanya menurut laporan. Jadi saya yakin dalam isu bersatu duit yang diperoleh adalah daripada penyokong ahli parti berkenaan tegasnya. Ahli korporat berkenaan yang juga bekas pengerusi Bank Pertanian Malaysia itu dilantik menjadi bendahari agung bersatu pada tahun 2016. Januari lalu SPRM membekukan beberapa akaun milik bersatu dalam siasatan ke atas wang yang disyaki daripada hasil haram Bersatu didakwa menerima dana politik sebanyak 300 juta ringgit daripada kontraktor yang dianugerahkan pelbagai projek di bawah Jana Wibawa Pelaksanaannya diluluskan Jemaah Menteri pada 13 November 2020 semasa pentadbiran Presiden Bersatu Tan Sri Mahyari Mak Yassin Jana Wibawa bertujuan untuk mempercepatkan pelaksanaan projek kerajaan serta meningkatkan kapasiti kontraktor Bumi Putra dalam industri pembinaan selain mencapai Matlamat Memperkukuh Komuniti Ekonomi Bumiputra atau BEC. Setakat ini, dua orang pemimpin bersatu telah didakwa di mahkamah Session di atas pertuduhan berhubung jana wibawa. Mereka ialah bekas Ketua Penerangan Bersatu, Datuk Wan Saifu Wan Jan dan Timbalan Ketua Bersatu Segambut Adam Radlan Adam Muhammad. Kedua mereka mengaku tidak bersalah atas pertuduhan itu dan minta dibicarakan. Sementara itu, ketika diwawancara oleh portal Free Malaysia Today, Wan Saifu dilaporkan mempersoalkan sumber keuangan Perdana Menteri Datuk Syarana Ibrahim apabila beliau tidak mengambil gaji sebagai Perdana Menteri dan Menteri Keuangan. Mana dapat duit sampai tak perlu ambil gaji. Bila tak ambil gaji ini maksudnya dia ada pendapatan lain. Pendapatan itu datang dari mana? Soal Wan Saiful Kelaka. Pemimpin bersatu yang ditahan kenapa pemimpin Pas ke Yudin pula yang koyak? Bagi Wan Saiful pula adakah tidak mengambil gaji itu satu jenayah? Jom channel berpendapat sebaik-baiknya jawab sahaja pertuduhan di mahkamah. Tak perlu melencong ke sana ke sini seolah-olah pihak lain pula yang turut bersalah. Jangan jadi umpama periuk mengata belanga hitam. Pelik tapi benar. Syarikat Farman Niaga mengalami kerugian walaupun firma tersebut memperolehi pelbagai kontrak besar daripada Kementerian Kesihatan Malaysia KKM dalam membekalkan ubat-ubatan. Farman Niaga dilaporkan mencatatkan kerugian bersih RM607.32 juta menyebabkan ia termasuk dalam kriteria PN17 yang berisiko tinggi dinyah senarai daripada Bursa Malaysia. PN17 adalah petanda syarikat terbabit sedang menghadapi masalah keuangan yang rumit. Kerugian Farman Niaga itu mengundang persoalan persoalan daripada orang awam. Seorang netizen Fuad Akmal berkata syarikat farmaniaga yang dimiliki 51% oleh Bostik Holdings Berhad dan 8% oleh Lembaga Tabung Angkatan Tentera LTAT. Bostik Holdings Berhad pula dimiliki 59% oleh Lembaga Tabung Angkatan Tentera LTAT. Bahasa mudah, Lembaga Tabung Angkatan Tentera LTAT yang paling rugi besar ujarnya. Beliau juga mempersoalkan cara bagaimana syarikat tersebut membuat keputusan. Kenapa syarikat berkaitan kerajaan dibenarkan... Beli vaksin dalam jumlah yang banyak dan kemudiannya tidak terjual mana pengurusan risiko syarikat ketika syarikat membuat pelaburan berjuta-juta ketika membeli vaksin ini kita yang berbisnes secara kecil-kecilan ini pun tahu apa itu pengurusan risiko. Beliau juga menyoal sama ada wujudnya poor governance atau tak berurus yang lemah dalam pengurusan tertinggi. Tak dengar pun tadi ahli-ahli parlimen membangkitkan isu ini harap ada tindakan lanjut oleh pihak kerajaan dalam menyiasat isu ini bidasnya. Beliau juga membangkitkan bahawa saham syarikat Farman Niaga telah menjunam sebanyak 38 dalam sesi dagangan di Bursa Malaysia dan secara year-to-date atau YTD sudah menjunam 50% pada 28 Februari lalu. Akaunten Farid Afandi pula berkata Fahman Niaga kini sudah sama taraf dengan 27 syarikat di negara ini yang berada dalam kategori PN17. Antara syarikat yang agak terkenal termasuk Asia X Berhad, Konsortium Transnational Berhad, Sapura Energy Berhad, Skomi Energy Services Berhad, Skomi Group Berhad dan Serba Dynamic Holdings Berhad. Menurut Farid, semasa krisis ekonomi, syarikat yang mempunyai perancangan yang baik berjaya mengelakkan kesan buruk daripada krisis tersebut manakala setengah syarikat tidak dapat lari daripada masalah keuangan. Kita mungkin tertanya-tanya mengapa sesetengah syarikat bertukar menjadi syarikat PN17 walau bagaimanapun jika kita menelitinya dengan teliti, kita akan melihat bahawa syarikat-syarikat ini biasanya tidak diurus dengan baik atau tidak mempunyai rekod prestasi yang baik tegasnya. Sementara itu Ahmad Nazir Yub dari Biro Komunikasi dan Penerangan Keadilan Cabang Kemahaman berkata kerugian fahaman niaga perlu disiasat rapi untuk mengetahui apakah mempunyai kaitan dengan pemimpin kerajaan terdahulu kerana firma itu dikuasai oleh GLC. Bagaimanakah sebuah syarikat yang menjadi peneraju perbekalan ubatan kepada KKM boleh jatuh dalam kategori PN17? Jika kita melihat kepada kontrak pemerolehan vaksin COVID-19, sejumlah besar telah dianugerahkan kepada Farman Niaga. Di sini wujud tanda tanya, adakah wujud sebarang penyelwengan terhadap pemerolehan ini? justru mencetuskan kerugian besar kepada Farman Niaga. Seharusnya dengan kontrak perolehan yang besar ini, Farman Niaga mampu untuk mencari pendapatan bukan kerugian. Kata Nadir dalam satu kenyataan di Petik Suara Keadilan, Nadir menyeru satu siasatan menyeluruh diadakan untuk mengetahui punca sebenar dan membawa dalang kepada kerugian tersebut ke muka pengadilan sekiranya ada kes. Isu ini harus disiasat segera. Risiko nyah senarai dan busa Malaysia akan memberi persepsi buruk kepada pelabur terhadap GLC milik kerajaan. Pihak Perikatan Nasional mesti mengambil tanggungjawab terhadap isu ini. Bukan dengan sikap berterusan menebar fitnah terhadap kerajaan perpaduan dan mengapi-apikan sentimen perkauman dan agama sebagai modal untuk mengalih isu salah guna kuasa pada ketika pentadbiran mereka tegasnya. Selama lebih suku abad, Faman Niaga mendapat konsesi eksklusif untuk beli, menyimpan, membekal dan mengedah ratusan jenis ubat-ubatan kepada hospital-hospital seluruh negara. Syarikat tersebut mencatatkan keuntungan tahun demi tahun. Hari ini, Farman Niaga jatuh tergolik sedangkan ia mendapat kontrak terbesar membekalkan vaksin COVID-19 kepada Kerajaan Perdekatan Nasional secara eksklusif. Pihak berkenaan jangan diam sahaja. Rakyat mahu tahu di mana punca masalahnya. Ingat, rakyat sentiasa memerhati Teruskan bersama kami di Jom Channel dan layari portal jomchannel.net untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Zawazi Yusof, terima kasih. Assalamualaikum, salam sejahtera, selamat berhujung minggu. Jumpa lagi.